Selamat datang ke episod kedua N Gear. Kali ini kita berbeza sikit kan, kita naik motor pula. Ini ialah Triumph Bobber Bonneville. Menurut Triumph, ini ialah motor bobber produksi pertama di dunia. Bobber tu apa? Itu nanti kita terangkan. Tapi kalau orang tu, kalau bob tu macam saya lah, kan? Betul tak? Mula sekali kita nak cerita sikit tentang bobber. Apa itu bobber? Tradisi motosikal bobber ni bermula selepas Perang Dunia Kedua bila mana tentera Amerika pulang ke negeri dengan membawa begitu banyak motosikal tentera. Dan bekas tentera mereka pun mula membeli motosikal ini kerana mereka sudah pun biasa menunggangnya di medan perang. Bobber ini dimulakan dengan motosikal yang hardtail sebenarnya, pasal masa Perang Dunia Kedua motosikal yang dibawa ke medan perang tu semuanya hardtail. Hardtail ni maksudnya belakang tak ada spring, hanya di depan saja spring. Tapi sekarang bila kita tengok Triumph Bobber Bonneville ni nampak macam hardtail, tapi sebenarnya di bawah ni ada spring. Sistem spring ni adalah satu petanda bahawa Triumph mahu menghasilkan sebuah bobber yang up to date, yang menggunakan teknologi terkini. Selain daripada sistem spring yang agak complicated ini, mereka juga menggunakan pelbagai sistem elektronik pada motosikal ni. Sebagai contohnya, this is a ride-by-wire motorcycle di mana throttle semua tidak ada linkage, hanya menggunakan sensor dan ini bersambung kepada ECU dan terus ke enjin. Ini perlu kerana motosikal ini ada sistem traction control dan juga ada sistem ABS. Dan ia juga ada ride mode di mana motosikal ini kita boleh adjust mode dia macam juga kereta untuk sesuai dengan cara kita menunggang. Enjin yang digunakan oleh Bobber Bonneville ni ialah enjin 1200cc selari 2 silinder. Ianya enjin HT ataupun high torque. Ia menghasilkan 77 kuasa kuda dan 102 Nm torque. Ianya dipadankan dengan kotak gear 6 kelajuan. Mengikut meter ni, ia boleh mencecah 200 km sejam. Okey, jom kita tengok styling dia pula. Of course, motor bobber ni ialah menurut satu tradisi, iaitu tradisi custom, di mana mereka yang membelinya mahukan motor yang very individual, yang kelihatan seperti satu yang unik di dunia. Jadi kita tengok daripada segi reka bentuk asasnya pun sudah menjurus ke arah itu. Sebagai contoh, bila kita tengok detailing, mereka letak brass finishing here, contrasting finishing here, macam-macam benda. The labeling, the beautiful machining, semua ni kelihatan seperti motor custom dah pun. Keluar pada kilang pun dah macam tu. Package aksesori yang ditawarkan oleh Triumph pun begitu banyak dalamnya. Ada berbagai-bagai. Fender pendek, exhaust lain, palutan kulit yang berbeza, hanger handlebar, macam-macam lah yang ada. Dan jika kita dah beli, kita boleh pilih semua benda-benda ni dan jadikan satu motor yang unik. Motor kita tu tak ada orang lain yang ada. Tapi yang lebih penting lagi, saya jangkakan motosikal ini dalam masa setahun dua, ramai atau banyak syarikat yang akan menghasilkan aksesori yang akan bakal menjadikannya jauh lebih popular lagi. Kenapa saya katakan begitu? Mudah. Kerana sejak Triumph menawarkan motosikal ini, minat para pembeli terhadap jenama Triumph dan juga motosikal lain yang mereka hasilkan telah melonjak dengan begitu mendadak sekali. Jangan terkejut jika dalam masa setahun dua lagi, Triumph Bobber Bonneville ni akan menjadi satu ikon dalam dunia motosikal. Dengan harga RM77,000 on the road untuk modal asas, saya rasa Triumph Bobber Bonneville ni sangat kompetitif. Kerana jika dibandingkan dengan model custom lain dari jenama lain yang sama enjin 1200cc, semuanya berharga lebih daripada RM100,000. Tambahan pula, motosikal ini datang dengan reka bentuk yang begitu ranggi dan spesifikasi yang begitu canggih dan juga line up aksesoris yang begitu banyak yang membolehkan ia menjadi satu motosikal yang unik untuk anda. Dengan itu, saya rasa tidak adil sekiranya saya memberikan ianya kurang daripada 8/10. Jangan lupa untuk subscribe dan like YouTube page kami iaitu N Gear dan juga FB dan website kami fantastico.net. Kita jumpa lagi minggu depan.